Isso é minha porta, sai Andhra Pradesh. E não tem coi na, não tem coi na. Como é que tá? Agora lá me agora na. Ini kerja dia hari ini. Ini adalah Shankar Room. Kita tahu ini adalah Shankar Room. Ini adalah nama saya. Ini beli ke Andhra Pradesh. Ini adalah Polipar. Ini adalah sekian tu pam forum. Ini adalah di mana kerja ini dia boleh sendiri. Kasta tu boleh tak jual lah. Kasta. Ini kerja dia sih boleh tak jual. Ini adalah ini adalah itu. Belum mana ini kerja semua orang sih. Kita hawa satu dini dia boleh orang. Hawa sih, lekan aku dia, nelayan udah bolam aja tu. Mana mata sahaja ni, lekan aku malah kaya. Mana mana aku tu, hei hei. Control, control. Hei hei, jadi kau tu orang orang ni jelas. Ever say, mana gasusa na, usah lepas aja aku udah bolam aja. Kindo kau tahu sih, hawa sih lagi. Hawa jodoh kerja tu, kamu semua marah. Lekan udah ni lagi. Jadi ram, jadi edar kerja ni tuor. Jadi agak dinner gor, insin na, anggota kat tu dinner macam gor mana, agak asal muzur gor, orang apa na ya, orang ini kat tu dinner gor na, dinner gun kau beri na, ini jalan pin, ada jeda, ada kikas met, ini otak ni baru orang ya, zambura lah, ni kiki, na hijau tu ini, boleh risa ni kerja, dek clear gila, biar sur, ini baru orang, zambura lah nu orang kiki, suka, kira suka. Lepin, rumah saya pakai. Ia, kita ada itu. Ia, mana zara ke kampus sergi. Tara mana joli datang korang sergi. Ia itu dah. Ia dah masuk dalam kampus dalam. Ia kampus apa lagi? Nah, kampus zara biru datang zara tu tak nih. Ia kampus ini nak kuri. Ah, itu tu masih ribari kor. Ia, masih ribari kor. Ah, ni jenah. Rendah dar ke, rumput kau solat hari ini, mana? Ini semar kolah tanah, semar kolah tanah mana? Isi tanah mana? Ini noda putih tu rese, gua rupanya dia, noda putih gua rupanya dia putih rese, ini gua. क्या होता था उसका उसका अगला रूम है ये रूम था गोटा वाले को ऐसा है थे इन गोटा साथ गोटा वाले करते हैं इनकी गोटा साथ ही ये मेरे को गोटे ये लोग इलाके बिचरा बाट ऐसे इलाके हमारे भाई कहाँ से हमारे भाई थे इलाके हमारे भाई Okay.